Moments later. Alia. Alia, adik. Moments later. Alia. Yelah, abah suruh. Oh, itu tu. Yes. Dia nak buat main phone. Oh, tu ni? Tak, kawan nak buat saya bagi pinjam. Saya nak set the camera. Saya nak pergi wayang. I just take it wayang. Jadi, I nak tak wayang. Yeah.